Música Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini saya Husin Ismail dan saya Norbaizura Endi. Berita berita utama malam ini. Para pesara diharap terus aktif memberikan sumbangan dan mendabur bakti kepada bangsa dan negara. Perkhidmatan radio, media penting dalam menyediakan maklumat terkini kepada masyarakat. Jabatan Perdana Menteri mengadakan majlis penyampaian sijil persaraan Jabatan Perdana Menteri dan jabatan-jabatan di bawahnya bagi menghargai 173 pegawai dan kakitangan yang bersara bagi tahun 2022. Majlis berlangsung pagi tadi di Jabatan Perdana Menteri. Hadir yang terhormat pihin Datu Lela Raja, Meja General Bersara Datu Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan kedua. Awang Ajman bin Haji Meludin, setia usaha tetap urus tadbir perkhidmatan awam di Jabatan Perdana Menteri dalam ucapan antara lain menekankan persaraan bukanlah titik noktah untuk terus menaburkan baki para bangsa dan negara dan berharap para pesara akan terus aktif memberikan sumbangan berharga kepada masyarakat. Penyampaian sijil merupakan tanda penghargaan kepada pegawai-pegawai dan kaki tangan yang bersara. Syarikat Total Energies meraihkan ulang tahunnya ke-100 diselajurkan dengan sambutan Hari Raya Aidilfitri. Majlis berlangsung petang tadi di Dewan Persidangan Redex Jurudong. Hadir yang berhormat Pihin Datu Laila Raja Major General Bersara, Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua dan yang berhormat Pengeran Datuk Seri Setia Syamhari bin Pengeran Datuk Paduka Haji Mustafa, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi. Turut diadakan perasmian pameran pencapaian Total Energies yang disempurnakan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua. Capaian tersebut antara lain mengetengahkan peristiwa penting dan cabaran syarikat sejak 1924. Syarikat Penerbangan di Raja Brunei RB pagi tadi mengadakan majlis sambutan Hari Raya Koprat. Majlis berlangsung di sebuah hotel di Kampung Kulab. Antara yang hadir yang berhormat Datu Seri Setia Awang Haji Muhammad Juwanda bin Haji Abdul Rashid, Menteri Pembangunan selaku pengerusi Lembaga Pengarah Syarikat Penerbangan di Raja Brunei. Majlis antara lain bertujuan menyeratkan hubungan silaturahim. tujuannya untuk uh, menyerahkan silaturahim uh, bersama agensi-agensi yang bekerja sama dengan RB dan juga sesi networking lah untuk uh, RB Sambutan Panakot Adau Gayoh mengetengahkan budaya dan bahasa puak Dusun. Perincian dan bahan berita lainnya seketika nanti teruskan bersama kami. Perkhidmatan Radio Brunei terus bergerak ke hadapan seiring usianya mencapai 67 tahun dengan menerokai platform-platform digital sebagai medium yang dapat merentasi sempadan dan didengar oleh semua peringkat usia. Memulakan siarannya pada 2 Mei 1957. Kini, Radio Televisyen Brunei RTB mengendalikan lima stesen radio yang berperanan sebagai media komunikasi rasmi kerajaan. Menerusi kemajuan teknologi terkini, perkhidmatan radio terus berperanan sebagai media penting dalam menyediakan maklumat kepada masyarakat. Walaupun informasi kini mudah dicapai di hujung jari, namun radio kekal menjadi antara medium terbaik untuk menyebarkan maklumat berguna serta terkini. Dalam kepesatan dan kemajuan abad ini, siaran serta teknologi radio tetap berkembang seiring dengan platform penyebaran maklumat yang lain pendigitalan dan pemodanan pengoperasian siaran radio juga membolehkan ia masih dan kekal relevan untuk tetap menyebarkan informasi dengan naratif yang baik. Radio dulu memang menjadi kegemaran di kalangan masyarakat Brunei kerana banyak rancangan-rancangan yang cukup menarik yang menghiburkan di mana target kita ialah seperti yang dihasilkan oleh kerajaan kita. Radio itu adalah Uh, antara kerajaan dengan rakyat. Jadi kita selaku penerbit ketika itu berusaha untuk menepati cita rasa pendengar. Kalau dulu uh, sebagai juru bahan ini, ini, mengakas bah. Nendah bahan-bahan ini, ini sampai ke pedalaman, kata ini datang ke pedalaman. Tapi sekarang ini maklumat di ujung jari. Ah untuk juru begitu mudah mendapatkan bahan-bahan itu. Kata ini harapkan juru baru-baru ini apabila diberikan tugas tanai tiap. Dan itu tugas satu bah. Asli buat sebaik mungkin. Para pengamal radio seperti DJ, juru hebah, mestilah mengetahui apa yang berlaku sekitar ketani. Jadi apa yang tani sembahkan lebih relevan kepada pendengar-pendengar itu. Jadi tani mengetahui apa yang terjadi di sekitar ketani dan tani boleh uh, you know, update orang Uh, mengenai apa yang berlaku. Saya kira sebagai jurulebah, banyak cabaran, banyak dugaan dan banyak pengalaman lah yang ditempuhi di suka duka cuma telah. Uh, yang seronoknya uh, ada kerjasama bersama rakan-rakan. Sempena ulang tahun perkhidmatan Radio Brunei ke-67, Radio Television Brunei RTB pagi tadi mengadakan majlis membaca surah Yasin dan tahlil khusus bagi almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khariwadiin, almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Anak Damit dan almarhum Duli yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Muda Haji Abdul Azim mengetuai rombongan Pangeran Haji Ismail bin Pangeran Haji Muhammad Kifli, pemangku timbalan pengarah operasi RTB. Juga hadir para pegawai dan kakitangan RTB. Majlis diadakan di Kubah Makam Diraja di ibu negara. Pakatan Sang Jati Dusun (PSJD) negara Brunei Darussalam mengadakan sambutan majlis penakut Adaukayo yang diselajurkan dengan penubuhan Pakatan Sang Jati Dusun negara Brunei Darussalam ke 64 tahun. Majlis berlangsung semalam di Dewan PSJD di Kampung Bukit Udal, daerah Tutong. Pelancarannya disempurnakan oleh Dr. Haji Muhammad Hadi bin Muhammad Melayong, Pengetua Pusat Sejarah Brunei, antara pengisian acara termasuk sesi forum mengenai Kamus Sang Jati Dusun dan Nahu Bahasa Sang Jati Dusun. Juga diketengahkan makanan yang dihidang di Pu'un sebagai jamuan utama adat Panakot. Juga hadir ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negara. Bagi mengukuhkan komitmen di samping memajukan pendidikan dalam bidang kesihatan dan sains kesihatan, petang tadi diadakan penandatanganan Memorandum Persefahaman MOU antara Politeknik Brunei dan College Sains Kesihatan JPMC. Majlis diadakan di Politeknik Brunei di Ibu Negara. Hadir Dr. Awang Haji Azman bin Ahmad, setiausaha tetap pengajian tinggi Kementerian Pendidikan. Memoranda persefahaman bermatlamat mewujudkan, menggalakkan dan membangunkan kerjasama dalam bidang penyelidikan, pendidikan dan program latihan yang mempunyai kepentingan bersama yang berkaitan dengan penjagaan kesihatan dan sains kesihatan. Yayasan Kanser Kanak-Kanak Yaska petang tadi menerima sumbangan kewangan sebagai sokongan dan bantuan kepada yayasan berkenaan. Penyampaian sumbangan berlangsung di sebuah kompleks membeli belah berakas. Sumbangan berjumlah RM3,000 daripada Pizza Hut Brunei mencerminkan komitmen berterusan syarikat berkenaan untuk memberikan kesan positif kepada kehidupan ahli Yaska. Semasa majlis tersebut, ahli Yaska juga berpeluang untuk membuat pizza bersama kaki tangan syarikat berkenaan. Dua warga negara asing ditahan setelah didapati melakukan kesalahan di bawah peraturan imigresen iaitu bekerja bukan dengan majikan asal dan bekerja tidak mengikut jawatan yang tertera di dalam pasport. Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan JIPK melalui bahagian penguatkuasa undang-undang Bandar Seri Begawan melaksanakan operasi penguatkuasa undang-undang di bawah operasi Kabat JIPK 2024 ia menyasarkan kawasan di mukim Sengkurong. Kedua-dua warga negara asing tersebut ditahan semasa pemeriksaan ke atas sebuah kenderaan berat yang membuat perkhidmatan pemindahan barang. Orang ramai disaran agar sentiasa berwaspada dan memberikan kerjasama bagi sama-sama membantras kegiatan yang menyalahi undang-undang. Saranan itu ditekankan oleh pasukan polis di Raja Brunei berikutan satu operasi sepadu yang menyasarkan aktiviti penjualan barang tegahan di daerah Tutong. Operasi sepadu penguat kuasa undang-undang terdiri daripada daerah polis Tutong, pasukan polis di Raja Brunei dan Jabatan Kastam dan Eksais di Raja menyasarkan ke sebuah barit kerajaan di daerah Tutong. Hasil daripada operasi tersebut sejumlah 4 katun, 35 paket rokok pelbagai jenama dan satu vape, telefon bimbit dan wang dipercayai hasil penjualan rokok dirampas. Manakala seorang suspek warga negara tempatan berumur 47 tahun diarahkan untuk melaporkan diri untuk siasatan lanjut. Aktiviti-aktiviti pemulihan berjadual bagi aset-aset Timur di sektor huluan minyak dan gas akan dikendalikan oleh syarikat minyak Shell Brunei Sdn Berhad. BSP bermula 3 Mei hingga 1 Julai 2024. Jabatan Perkhidmatan Elektrik JPE dan syarikat BSP memaklumkan aktiviti-aktiviti pemulihan tersebut berkemungkinan menjejaskan bekalan gas ke tungku gas plant TGP yang menyalurkan gas ke stesen-stesen jana kuasa milik JPE dan syarikat berakas Power Company Sdn Berhad BPC. Aktiviti tersebut juga berkemungkinan meningkatkan risiko gangguan bekalan tenaga elektrik secara berkala di kawasan-kawasan tertentu di negara ini terutamanya pada 3 Mei hingga 5 Mei 2024. Sebagai langkah siap siaga, pihak JPE dengan kerjasama bersepadu pihak-pihak berkepentingan akan memastikan sebarang gangguan bekalan elektrik adalah dalam keadaan yang terkawal. Dalam pada itu orang ramai disarankan untuk sentiasa menggunakan bekalan tenaga elektrik secara berhemah dan efisien dengan turut mengamalkan inisiatif penjimatan tenaga. Pertanyaan lanjut hubungi talian Darussalam 123. Kerja-kerja pembaikan paip air inlet menuju ke tangki rimba fasa 5 akan dilaksanakan malam ini. Jabatan Kerja Raya memaklumkan antara kawasan terlibat rancangan perumahan negara Rimba Simpang 39, Jalan 99, Jalan 32 dan kawasan sekitarnya. Perlaksanaannya akan bermula pukul 9 malam ini sehingga kerja selesai. Kerja pembaikan dijangka mengambil masa sekitar 6 jam. Kawasan-kawasan terlibat akan mengalami gangguan bekalan air atau tekanan air rendah terutama di kawasan-kawasan tanah tinggi. Hubungi talian Darussalam 123 bagi perkhidmatan air tangki.